Seorang guru reka cipta inovasi SMK Ki Durong Bin Tulu tampil dengan inovasi rekaan topeng muka face shield. Ia direka khas dan dicetak menggunakan pencetakan 3D. Dinamakan face shield V25R. Topeng muka inovasi baru ini dibekalkan secara percuma untuk kaki tangan barisan hadapan hospital di Bin Tulu. Rangka topeng muka yang dicetak melalui percetakan 3D libatkan proses menghasilkan objek 3 dimensi dan bahan diacu berlapis-lapis bawah kawalan komputer untuk membentuk objek. Topeng muka Face Shield V25R ini turut dilapis dengan lapisan Lutsinar PVC Rigid Shield. Idea ini tercetus adalah daripada movement. Ada satu gerakan, persatuan Facebook di mana mereka mengumpulkan orang-orang yang ada printer 3D untuk membekalkan face shield yang kita boleh buat sendiri. Jadi di situlah tercetusnya idea. Dan saya berterima kasih kepada pihak sekolah kerana membenarkan saya untuk membuat benda ini, projek ini sebagai satu sumbangan sekolah kepada barisan harapan negara kita. Jelasnya inovasi ini dihasilkan bagi bantu petugas barisan hadapan Hospital Bin Tulu kerana topeng muka adalah keperluan utama.